Balu Allah Yarham Major Muhammad Zahir Armaya Nur Syafina Harun 31 tahun terkilan kerana tidak dapat berkongsi berita gembira bakal menerima cahaya mata baru selepas disahkan mengandung. Nur Syafina berkata pada mulanya dia juga tidak menyangka dirinya mengandung kerana menganggap keadaan fizikalnya keletihan disebabkan apa yang dihadapi selain mengamalkan diet. Nur Syafina berkata demikian kepada pemberita selepas menerima kunjungan Raja Permaisuri Perak, Tuanku Zahra Salim di kediaman ibunya di Taman Perpaduan Ulu Kinta Ipoh pada Rabu 11 September.